Kerajaan baru jelas Guan Eng tidak akan membiarkan negara jatuh muflis disebabkan oleh hutang One Malaysia Development Berhad, 1MDB. Ini kerana status itu akan menyebabkan penarafan Malaysia oleh firma penarafan kredit diturunkan ke paras yang rendah selain menjejaskan reputasi kewangan negara. We will not allow the Malaysian government to go into default. Despite, I think, suggestions that doing so would implicate or would mean certain consequences. We have taken advice from the AG that we have to honour the commitments legally. And of course, there's a financial consequence. Beliau mengulas ketika ditanya sama ada kerajaan akan membuat pembayaran kadar faedah sejumlah 50.3 juta dolar Amerika kepada syarikat International Petroleum Investment Company, IPIC, milik Abu Dhabi, yang mana tarikh akhirnya hujung bulan ini.